السلام عليكم ورحمة الله <coughs> الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أما بعد حضرين مؤمنين تونتون مسلمين مسلمان عند رحمتي لله سبحانه وتعالى Kita sambung bab yang berikutnya pada pagi ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bab yang ke-34. Bab yang ke-34 pada muka surat 76. Bab laisal wasil bil mukafi bab laisa alwasil bilmukafi ba pada menyatakan bukanlah penyambung silaturrahim itu orang yang saling berbalasan nanti kita tengok apa hadis yang dibawa oleh penulis an abdillah عن عبد الله بن عمرو دغي بدا عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال ليس الواصل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل yang quti'at rahimuhu wa salaha au kama kal nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya daripada Abdullah bin Amr daripada nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya bukanlah orang yang dikatakan menyambung silaturrahim itu orang yang membalas kebaikan akan tetapi orang yang menyambung silaturrahim itu apabila silaturrahim itu diputuskan dan dia menyambungnya semula hadis rawahul bukhari hadis ini secara mudahnya secara mudahnya untuk kita faham Nabi kata laisal wasil bil mukafiq. Nabi kata orang yang dikatakan menyambung silaturahim itu bukan orang yang membalas kebaikan dengan kebaikan. Tetapi orang yang membalas kejahatan dengan kebaikan. Berdasarkan hadis ini yang kita baca yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari ini para ulama yang mensyarahkan hadis ini mereka menyebut bahawa hadis ini nak mengajar ataupun nak menunjukkan kepada kita bahawa orang yang paling terbaik manusia yang paling tinggi kedudukannya tak kiralah dalam apa bab sekalipun dalam apa hal urusan sekalipun orang yang boleh membalas kebaikan terhadap orang yang membalas keburukan pada dia manusia itu ada tiga jenis sekurang-kurangnya kita semua ni saya dan tuan-tuan ni termasuk mereka yang luar sana tu tak lari daripada tiga keadaan keadaan yang pertama dia membalas apa yang manusia buat itu berdasarkan pada keadaan dia ini yang paling teruk ha. kadang orang buat baik dia balas buruk ada orang yang buat buruk dia balas Buruk lah huh? Ini yang paling teruk Ikut suka huh? Darajah yang paling teruk ni Kedudukan yang paling teruk ni Manusia yang apabila dia nak membalas kepada orang ni Dia berdasarkan kepada Kesukaan ataupun kehendak dia Yang naik sikit Pada makam yang kedua Pada darajah yang kedua Orang yang membalas berdasarkan apa yang orang buat pada dia. Yang ni, biasa. Ini biasa. Kalau orang buat baik, dia balas. Baik, ya? Eh? Kalau orang buat buruk, dia balas buruk. Dia tengok apa yang orang buat pada dia. Dia menunggu dan melihat apa yang dilakukan. Ataupun apa yang orang ha? beri kepada dia sebelum dia bertindak. Kalau dia panggil Kalau orang panggil dia makan kenuri Dia panggil baliklah kawan tu Tapi kalau kawan tu tak panggil Dia pun balas balik tak panggil lah Sebab tak panggil Hari itu dia pun tak panggil aku ha. kan? Hmm. Jadi dia melihat kepada Apa yang orang buat kepada dia Ha? Ini manusia yang biasa Manusia yang membalas di atas perbuatan orang pada dia. Tetapi yang hadis ni dia ajar kita atau hadis ini dia mendidik kita. Nabi kata yang dikatakan manusia yang terbaik itu, manusia yang hebat itu, manusia yang tinggi, kuat, sempurna imannya itu orang yang boleh membalas keburukan dengan kebaikan. Nah, ini orang yang terbaik orang yang hebat. Sebab itu Nabi kata, kalau ada orang yang memutuskan, orang yang memutuskan dia bertindak menyambung. Orang yang bersikap buruk pada dia, dia tidak membalas keburukan dengan keburukan, tetapi dia membalas keburukan dengan kebaikan. Ini apa yang selaras kalau kita tengok di dalam al-Quran juga menyebut hal yang sama seperti mana yang di ah huh? Naskan di dalam surah Fussilat ayat 34 Surah Fussilat ayat 34 Idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim Quran kata idfa' billati hiya ahsan tolaklah kejahatan ...tolaklah keburukan yang dilakukan kepada engkau... ...hia ahsan dengan cara yang lebih baik. Quran kata, tolaklah keburukan... ...kejahatan yang idfa' bil-letihia ahsan. Tolaklah keburukan dan kejahatan yang orang perlakukan kepada kita itu... ...dengan cara yang baik. Maka sebab itu dalam Islam... Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan contoh suri teladan yang sangat banyak. Bagaimana Nabi membalas tindakan buruk dan jahat yang dilakukan kepada baginda dengan membalasnya sebaliknya dengan cara yang baik dan dengan cara yang lebih mulia. Itu yang kita nak yang kita nak tengok. Kemudian disebut oleh para ulama Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam hadis ini bukanlah yang dikatakan menyambung silaturrahim itu orang yang memang sedia baik. Bukan, Nabi kata macam, macam nilah. Dia kata orang yang sedia baik kita pergi buat baik dekat dia, yang tu pun sebenarnya baik. Bukanlah tak baik kita mengeratkan lagi kita merapatkan lagi itu pun sebenarnya termasuk dalam kebaikan kita memang duk baik dah dengan dia dia pun memang duk baik dah dengan kita kita rapatkan lagi kita eratkan lagi okey itu pun sebenarnya berpahala itu pun bagus itu pun sebenarnya disuruh oleh agama tetapi dari sudut pahalanya, dari sudut mujahadahnya, mujahadah ni maksudnya, dari sudut kita nak lawan perasaan kita tu, dari sudut uh, hebatnya kita, iman kita tu kuatnya, apabila yang ni kita dapat pahala contoh, lah, kita dapat pahala sepuluh, yang memang duk baik dah dengan kita ni, kita buat baik kat dia, kita dapat sepuluh, tapi kalau yang tak elok dengan kita ni, kita pergi buat baik dengan dia, pahalanya mungkin seratus. Sebab itu Nabi kata Kamal, kamil Yang kata kamal, kamil Yang kata sempurna itu Adalah orang yang bertindak Berbeza dengan apa yang dilakukan kepada dia Sebab apa tuan-tuan? Pasal apa dalam bab ini Yang dikatakan manusia yang hebat itu Orang yang boleh bertindak Berbeza dengan apa yang orang buat dia tu Bukan senang Bukan senang Tabiatnya, fitrahnya, apa kebiasaan kita ini, kita akan tengok macam mana dia layan kita. Macam mana dia respon kepada kita. Pasal tu para ulama kata hebatnya orang yang memberi salam kepada orang yang tidak memberi salam kepadanya. Hebatnya manusia itu memberikan hadiah kepada orang yang tidak memberikan apa-apa kepada dirinya. Hebatnya seseorang itu apabila dia memuji orang yang mengutuk dan mencela dirinya. Ini contoh yang cukup banyak. Hinaan yang dia hinaan yang orang bagi pada dia ini mungkin dari sudut teori lah. Ini mungkin dari sudut kita bincang dari sudut suruhan Hadis dari sudut apa dari sudut pengajiannya cantik lah. Tapi dari sudut amalannya Dari sudut tuan-tuan dan saya nak praktik benda tu Ini cabaran yang besar Orang yang mengutuk kita Kita memujinya ha? Orang yang bakhil Kedekut dengan kita Kita bermurah hati dengannya Orang yang menghina kita Kita memuliakan dia Orang yang melaknat kita Kita mendoakan kebaikan untuk dia Ini maksud hadis ni sebab itu tuan-tuan Kerana manusia ni Dia mengharapkan sesuatu Apa dia sesuatu tu? Balasan ha? Dan kita pun biasalah Bertindak Respon Respon balik kita tu Apa? Layanan balas kita itu Bergantung pada apa yang kita dapat Lepas lah. itu Orang yang dia panggil Al-Abrar Orang-orang yang Al-Abrar Orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni dia berbeza dengan amalan orang-orang yang biasa. Ha, maka ini apa yang kita boleh ambil daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an pernah berkata kepada bekas hambanya yakni maula dia. Dia kata hai hey, Qumbur Biarkan orang mencelamu Lupakanlah celaannya Tuhan akan meradai-mu ha. Dia kata Ali kata kepada hamba dia Siapa yang maki hang Lupakan Kutukkan kejian dan makian manusia Hinaan orang kepada hang diri hang tu Lupakan Apa yang hang akan dapat Allah akan meradai dan memuji hang Jangan balas. Jangan balas. Sebab itu Nabi SAW, dia ajar santun. Dia ajar akhlak ni. Kita baca dalam hadis di mana Yahudi melaknat Nabi. Kan? Dalam hadis As-Sam Alaik. Ha? Nabi satu hari Yahudi mari dekat Nabi dalam hadis yang masyhur yang kita nampak Aisyah bangkit dan balas balik dia kata assalamualaikum assam aleika celaka atangkah wei Muhammad adakah nabi balas celaka nabi tak sebut perkataan celaka nabi kata wa alaik. apa sahaja yang hang cakap pada aku kalau baik baiklah kalau buruk buruklah tapi nabi tak sebut perkataan kotor tu nabi tak balas balik apa yang dia kata tu dengan perkataan yang kotor sebab itu dalam Quran Allah Subhanahu wa taala ajar kita waqulul linnas wa qulul linnas cakaplah kepada semua manusia sama ada yang baik kepada kamu ataupun yang tak baik linnas husna perkataan yang baik Quran kata umum linnas manusia yang beriman ke yang tak beriman ke muslim ke kafir ke musuh kamu ke sahabat kamu ke apa dia cakap cakapan yang elok kita tuan-tuan sikit kita ambil manusia ni bila dia baik atau dia bersahabat atau bila dia satu geng dia akan melampau <sniska> eh ini kita kena kita kena kontrol jugalah diri kita ni nabi kata walaupun sebahagian di kalangan ulama hadis ada yang mempertikaikan penyandaran perkataan ni langsung kepada nabi ada yang kata ini perkataan ali Ha? ini perkataan sahabat ada sebahagian ulama yang mengangkatnya kepada Nabi tapi perkataan ini maknanya benar. Kita bila bermusuh jangan melampau. Bila kita bers, ber apa? Ber, ber uh, musuh lawannya berbaiklah. Bila kita bermusuh jangan melampau, bila kita berkawan juga jangan melampau. Kadang-kadang bila kita bermusuh Kita maki musuh tu Tak ada perkataan yang kita tak kata Bahaya dia bila Bila musuh tu pergi baik balik dengan kita ha, Masa tu kacau Pasal orang akan Orang akan sebut balik apa yang kita kata kat dia Pasal tu Nabi kata Ahbib Habibaka Nabi kata ahbib habibaka haunan ma asa ayyakuna baghidaka yawman ma Nabi kata bila kamu sayang satu orang sokong satu orang baik dengan satu orang ni kita baik dengan dia kita pakat dengan dia kita sayang dengan dia kita geng dengan dia Nabi kata haunan ma haunan ma berpada-pada. Ha, oh, dia, dia dia jangan melampau sangat. Haunan mah. Pasal kadang-kadang manusia ni bila dia sayang, bila dia sokong, bila dia geng, oh dia angkat tu kentut pun wangi. Melampau. Puji tak ada-ada dah. -ada. Kan? Seperti jelmaan Rasulullah. Oh, akhlaknya seakan-akan kita melihat Rasulullah. Oh, hey. Hmm, sakan angkat. Pasal? Pasal duk baik. Pasal duk geng. Pasal satu pok, satu kumpulan. Nabi kata sebab apa? Ayyakuna yauman boleh jadi pada satu hari nanti bari dia boleh bertukar menjadi musuh kamu. Hari orang hari ni orang yang berbaik dengan kamu, sahabat kamu, dia boleh bertukar menjadi musuh kamu. Maka berpada-pada di dalam memuji dan menyayanginya. Dan sama juga bila kita bermusuh. Bila kita berkelahi, jangan melampau. Nabi kata abghid baghidaka haunan ma. Nabi kata abghid bencilah musuh kamu itu haunan ma berpada-pada. Bencilah musuh kamu itu berpada-pada. Siapa yang bermusuh dengan kita, berkelahi dengan kita, Ha? tak, tak sependapat, tak satu geng dengan kita Tak satu kumpulan dengan kita Nak marah kat dia, nak benci kat dia pun pada-pada lah Pasal apa? <tukar> Ayyakuna habibaka yauman ma Nabi kata, barangkali Boleh jadi musuh yang kamu benci Yang kamu kata hari ni tu Dia bertukar habibaka Dia menjadi kekasih kamu pada satu hari nanti Maka sebab itulah mugama ni Bila orang buat buruk kat kita Biar pi Kita balas kebaikan kita jawab dengan jawapan yang baik. Kita santuni dia, layan dia dengan layanan yang baik. Kerana apa? Kerana mungkin satu hari nanti dia akan berbaik dengan kita. Ini apa yang disebut. Sebab itu dalam hadis yang lain kalau tuan-tuan masih ingat kita pernah baca di sini. Apabila orang tanya dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayu sadaqah a'wam ajra?" Sedekah yang paling besar ganjarannya Sedekah ni kita bagi kat siapa pun... Sama lah. Dapat pahala. Sama tu maksudnya dapat pahala. Tuan-tuan bagi dekat siapa-siapa pun... Hatta orang kafir pun dapat pahala. Cuma dalam agama ni... Dia ada tingkatannya. Semayang di rumah pun dapat pahala. Semayang di masjid pun dapat pahala. Semayang di masjid di Perlih dapat pahala. Semayang di masjid Mekah pun dapat pahala. Tapi apa yang membezakannya... Tingkatan dia... darjat Darjat dia... Pasal itu dalam Islam... Syurga... Dia tidak ada satu darjat... Dia ada banyak darjat... Syurga... Dia ada banyak level... Banyak tingkatan... Pasal apa? Kerana manusia ni... Ada tingkatannya... Ada level dia... Ada kedudukan dia... Bukan semua sama... Okey... Yang membezakan satu benda... Dengan satu benda yang lain ni... Banyaklah sebabnya... Pasal itu Nabi SAW sebut... Tuan-tuan bagi sedekah... Pada satu orang yang bukan ahli keluarga dengan satu orang yang ahli keluarga ada beza lah? ada tapi kalau tuan-tuan tanya saya dapat pahala dua-dua dapat pahala apa situ soalan kena betul eh? kalau soalan dia dapat tak pahala bagi dekat satu orang saya sedekah dekat satu orang yang dia bukan keluarga saya dapat tak pahala jawapannya dapat kalau bagi dekat ahli keluarga dapat tak? pun dapat tuan-tuan bagi dekat si A, kawan, dapat pahala, tuan-tuan bagi dekat si B adik-beradik, dapat pahala, A pun dapat, B pun dapat, soalan dia apa? dapat tak dapat, pahala? dapat lah tapi kalau tuan-tuan tukar bentuk soalan <Susuk> mana lebih besar? Soalan dia soalan dah berbeza dah. Soalan dah tukarlah. Mana lebih besar? A ke B? Soalan bertukar, jawapan pun bertukar. Kita kata B. Kita kata B. Maksudnya kalau tuan-tuan dari sudut tuan-tuan nak tahu dapat tak dapat A pun dapat, B pun dapat Tapi kalau tuan-tuan nak tahu mana yang lebih besar pahala dia Yang lebih tinggi kedudukan dia yang lebih Tuhan suka pi bagi kat B lah mesti B ni dia boleh tak sama dah dah tak sama dah tak sama dah A dengan B dah tak sama dah kedudukan dia mari pula C C ni siapa dia pula C ni dia sama dengan B dari sudut apa dua-dua tu keluarga kita jadi A, B, C B dengan C ni pahala dia besar Tapi dia pula abang kat kita. C ni, C ni, apa dia? C ni adik-beradik yang bertelingkah dengan dia. Maka jawapan dia pun terus berbeza. Antara A, B, C, bagi kat siapa-siapa pun boleh pahala. Mana lebih besar? Kita kata B. Tiba-tiba dia mari pula satu lagi watak C. Terus kita jawab C lebih besar daripada B. Kalau nak ikut dari sudut turutan susunan tertib yang mana lebih afdal, yang mana lebih besar, dia mula dengan C, kemudian turun pada B, kemudian turun pada A. Kenapa? Kerana, Kerana agama mengukur dari sudut besarnya kedudukan bila kita buat baik pada C, dia merapatkan benda yang rosak. Ini hadis ni. Hadis ni maksud dia itulah. Benda yang rosak diperbaik diperelokkan lebih besar daripada benda elok di benda elok nak dielokkan apa? dah memang elok. Saya bagi contoh. Benda boleh fahamlah saja bagi contoh. Beli bungkui kedai dengan masak mana teruk. Satu orang mengangkat kat kita nasi Arab. Eh, hang buat susah-susah Kan? -susah, ha? Hang buat susah-susah lah, jamu. Dia dah tak susah ah, ha? pergi kedai beli, susah sikit pasal nak boh dalam pinggan. Kalau tidak aku bagi yang lamp plus polisterin tu. Susah tak? Susahlah pasal eh? dia nak kena hidang buah dalam pinggan. Tapi taklah susah mana pasal dia pergi beli, beli. Yang seorang lagi ni, dia masak sendiri. Tentulah pahala dia lebih besar. Maka sebab itu tuan-tuan bila nak ukur pahala, Quran kata apa? Eh, bukan Quran. Para ulama dia ambil daripada nas-nas Quran. Dalam Quran menyebut benda yang sama secara maknanya pahala diukur berdasarkan kadar ujian yang ditempuh oleh seseorang. Ha, jadi siapa yang pi umrah musim ni ujian dia pahala dia lebih besar daripada orang yang pi umrah sebelum musim ni. Betul tak? Pasal ujian dia, dugaan dia, cabaran dia, kepayahan dia lebih. Ugama dia ambil kira juga. Al-ajr biqadari ala mashakkah. Disebut oleh Al-Imam Izzuddin Abdul Salam. Dia kata, Al-ajr pahala tu, dia tengok pada kadar mashakkah. Kepayahan kita. Tuan-tuan, satu orang yang memang baik dengan kita, kita pergi buat baik dengan dia, tak payah sangat. Tapi satu orang yang duk maki kita, yang berkelay dengan kita, yang memang tak suka dengan kita, kita nak hidup buat baik dengan dia, oh yang ni payah. Maka Quran, Tuhan mengambil kira kepayahan yang kita tempuh tu. Bukan saja dalam bab, sebab tu saya kata bukan saja dalam bab silaturahim ni. Dalam semua bab sekalipun. Eh, dalam bab semua sekalipun. Tuan-tuan yang mari semayang dalam keadaan sekarang ni, dengan semayang dalam keadaan sebelum penyakit ni, Berbeza. Tuan-tuan punya apa cabaran pengorbanan lebih besar nak kena pakai mah nak kena bawa sejadah dan apa ni tuan-tuan mari semayang ni dia punya risiko tinggi dulu tak ada penyakit risiko tak tinggi tuan-tuan risiko tinggi dugaan tinggi pahala tak sama tentu tak sama maka ini yang Quran sebut maka dalam hal ini sebab tu dalam Para ulama bila syarah dia kata apa? Okey, dia bagi satu contoh. Ha, ini contoh lain sikit, tapi maksud sama. Dia kata Nabi pernah sebut satu hadis. Laisa asyadid bisur'ah. Dia lebih kurang maksud tadi ni, laisal wasil. Tentu dengar ah? Ha? Tadi hadis yang kita baca dia kata laisal wasil. Hadis yang kedua ni yang nak bagi contoh ni dia guna laisa juga. Tapi dia kata laisa asyadid bisur'ah wa innamal shadid yamliku alladhi yamliku nafsuh 'inda alghadha hadith yang juga diriwayatkan oleh imam al-Bukhari apa dia nabi kata bukanlah orang yang kuat itu orang yang menang berkelahi menang bukan berkelahi surah ni bertumbuk ber -ber bergusti nabi kata bukan Laisa syadid Syadid ni kuat Bukanlah orang yang kuat itu Orang yang menang gusti Tetapi orang yang kuat itu Orang yang boleh menahan marah Alladhi yamliku nafsahu indal ghadab Orang yang boleh tahan marah Daripada dia pi berkelai Ketika dia marah Okey saya nak tanya tuan-tuan Saya nak tanya tuan-tuan Nabi kata bukanlah orang yang kuat itu Orang yang menang bertumbuk Saya nak tanya tuan-tuan kalau tak kuat boleh menang tak? Kalau tak kuat boleh menang tak? Orang umur tujuh puluh lawan dengan orang umur tiga puluh Tetapi menang tujuh puluh tu Kuat 70 tujuh puluh Tapi Nabi kata bukan orang yang kuat itu Orang yang menang bertumbuk Tapi saya nak tanya tuan-tuan Kalau tak tak kuat boleh menang tak? Lah. Apa maksud dia ni? Ha, macam tu lah macam yang hadis kita kata tadi kalau dia buat baik dengan kita kita pun buat baik itu pun sambung silaturahim juga itu pun dapat pahala juga itu pun sebenarnya dikira juga tapi nabi bukan nak maksud yang tu nabi nak maksud hakikat sebenar pahala yang sebenar kedudukan yang hebat itu yang berlawanan dengan nafsu dia Tuan-tuan yang menang bertumbuk ni Yang kuat boleh lawan Yang bagi orang tersandar tu Dia tu dari sudut hakikatnya memang Kuat lah Kan? Hmm. Dua orang bergaduh Yang kawan ni je rebah Yang kawan ni tumbuk dia rebah Tuan-tuan pergi -tuan kata kat rebah Hang kuat lah Hang hebat lah Hang tengok dia tumbuk hang apa Yang kuatnya yang tumbuk tu lah Bukan yang ditumbuk Yang ditumbuk tu lekeh Tapi Nabi kata lain sesyadidu bisra'ah Bukan yang kuat tu yang menang Apa maksud Nabi? Bukan Nabi nak sebut dari sudut ukur kuat Bertumbuk Bertumbuk tu memang dia kuat Tapi Nabi nak sebut sudut lain angle lain Dari sisi pandang lain Pasal tu agama ni dia banyak Pasal tu orang yang kuat bukanlah orang yang boleh berlari. Ha ah, ni tuan-tuan. Saya pergi marah pula. Ha oh, duk marah hidup hidup marah. Ya. Kan? Bukanlah orang yang kuat itu orang yang berlari beratus kilometer. Kuat dah, Kuatlah. Tuan-tuan faham kan? Kuatlah. Ada orang kayu gerak berpuluh ratus kilometer. Lari beratus kilometer. Angkat besi ber beratus tu. Besi tu. Subuh tak payah. Subuh tak payah. Subuh tak main masjid. Dia boleh kayuh gerak, dia boleh mangkit kayuh gerak, dia boleh mangkit kayuh gerak tapi dia, dia tak main-main yang subuh di masjid. Dia kuat lah. Dia dengan tuan-tuan siapa kuat? Tuan-tuan berkata kayuh gerak, start motor pun penat dah. Dari sudut, dari sudut stamina, dari sudut stamina memang kita kalah. Tapi di, dari sudut tandang agama, kita adalah hakikatnya yang kuat. Yang kuat di sisi Tuhan, Orang yang apabila dia mendengar Hayya ala Dia boleh mari Walaupun mungkin dia berjalan lambat Walaupun mungkin dia bertongkat Walaupun mungkin dia merangkak Tapi dari pandangan Tuhan Daripada nilaian Tuhan Dialah manusia yang kuat Dan dialah manusia yang hebat Tuhan tak pandang orang Bukan salah Jangan silap faham lah Ramai yang kayu gerak ni kawan-kawan saya Yang main-main yang subuh ni Bagus Tapi saya nak habaknya dari satu sudut kita tengok apa? Dari satu sudut kita tengok dia kuat Tapi agama tak kata dia kuat Kerana kuat itu kuat di dalam bertarung dengan nafsu Bertarung dengan nafsu Bertarung dengan nafsu, nafsu tu Kan? Mac Macam tuan-tuan tu cakap lah motivasi Besi boleh angkat, selimut tak boleh angkat Selimut dia boleh angkat tak? Lah. Nak angkat selimut mudah kan? Nak angkat besi mudah Angkat selimut mudah tapi pasal buat angkat selimut ni Tak boleh angkat Besi dia boleh angkat Kerana dia bukan soal kuat Dia soal iman Maksud hadis ni macam ni lah Inilah maksud hadis tu Dia bukan soal Apa dia pergi sambung tu Soal dia nak buang ego dia tu Nak buang perasaan marah tu Nak melupakan dendam kesumat tu Dia nak pergi buat baik Oh ini payah Kan? Sebab itu kita agama ni lagi payah kita nak kena lawan nafsu kita lagi besar pahala. Lepas itu tuan, -tuan tengok ah, ha? tuan, tuan tengok. Tujuh golongan yang duduk bawah arash Allah pada hari kiamat tujuh golongan yang duduk bawah arash Allah. Satu salah satunya <tuh> warajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin. Tengok, tengok hadis ni dia, dia kata warajulun hu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah satu laki-laki tengok cara nabi describe tu cara nabi cerita tu satu laki-laki hu diajak diajak tuan-tuan oh, tunggu apa lagi diajak Terus tak ajak pun. Jadi, nak abangnya mudah. Okey. Tu tak dengar, ha? tu tak tong. Diajak da'at hu. Perempuan tu ajak. Bukan setakat ajak. Zatu mansib. Orang yang ada kedudukan. Orang yang ada kedudukan. Maksudnya wanita tu ada kedudukan, ajak dia. Jamalin. Cantik. Setengah kita. Dia Setengah kita. Setengah kita digoda. Tapi kita berjaya tepi. Pasal apa? Pasal yang goda tu eh tak hmm, Yang goda aku pun tengok Tak ada selera Pasal <laughs> apa dia tak mau? Pasal tak elok? Kalau elok ah, Tak dan subuh Nak habaknya kadang-kadang manusia ni Pasal apa dia tolak? Bukan kerana iman pun Tapi faktor lain Yang ni Tuhan tak ambil kira Kan? Hmm. Tuhan tak ambil kira Persetu bagi salam geng dia. Assalamualaikum. Dapatlah pahala tapi kawan dia yang duduk tiga batu tu dia tempik bagi salam. 20 orang dah lalu berus bau dia tak bagi salam. Tudung faham? Ha ini kadang-kadang pasal tu saya nak sebutnya kesimpulan dia apa? Amalan kita, tindakan kita kadang-kadang bukan di atas iman ataupun ilmu tetapi sebenarnya di atas nafsu dan perasaan kita. Bukan kerana ilmu, bukan kerana iman pun Tapi kerana kebiasaan, nafsu dan kehendak kita Pasal itu perempuan ni cantik Perempuan ni ada jawatan, ajak dia Dia kata, ini akhavullah, aku takut Oh, laki-laki ni Tuhan tak bawah aras Tuhan lindung dia, Tuhan sayang dia Pasal apa? Semua benda duk tala, duk tarik dia Tapi dia boleh tepi Itu hebat Nampak tak? Haa jadi hadis ni mengangkat dan memuji orang yang menolak nafsu dan mengangkat orang yang memilih iman. Jadi tuan-tuan faham, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu dan kefahaman berdasarkan kepada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi marilah kita sama-sama doa supaya Allah taala menundukkan nafsu mengikut iman bukan menunduk nafsu, bukan menundukkan kita mengikut nafsu Okey, terima kasih kepada tuan-tuan semua mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat pagi ini Allah berkat urusan tuan-tuan, permudahkan urusan tuan-tuan dan melindungi tuan-tuan semua daripada balak, musibah dan penyakit yang tidak diingini sallallahu alaihi nabina muhammad wa ala alihi ini tuan-tuan masjid ada sediakan sedikit